Perintah Kawalan Pergerakan telah menyebabkan seluruh rakyat Malaysia perlu berada di rumah selama 2 minggu. Video ini saya sediakan untuk tempoh PKP Fasa 1. Mula-mula kami membeli sanitizer dan juga topeng muka. Kemudian kami membeli bekalan makanan dan juga gas untuk memasak. Pelbagai aktiviti kami lakukan untuk mengisi tempoh PKP Fasa 1 selama 14 hari ini. Antaranya ialah dengan bermain badminton pada waktu petang. Siapa sah? Okay. Baby sah boleh sah baby. Tak boleh tu. Juga melakukan pembelajaran dalam talian. Menyiapkan beberapa tugasan lain. Juga bermain golf di tepi rumah. Walaupun ruangan agak terhad, tapi kita masih boleh melakukannya. Lagi. Lagi. Angkat rendah je. Sebenarnya, bermula 18 Mac 2020, Kerajaan Malaysia telah memutuskan untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP untuk memutuskan rangkaian penyebaran virus. Bermula tarikh itu, semua rakyat Malaysia diarahkan supaya berada di rumah dalam tempoh 2 minggu iaitu sehingga 31 Mac 2020. Tempoh ini kita panggil sebagai PKP Fasa 1. Penduduk kawasan perumahan saya juga mengambil inisiatif untuk memberi sumbangan kepada keluarga murid yang miskin dari Sekolah Menengah Bukit Rangin dan Sekolah Menengah Sungai Isam. Sesi seterusnya ialah masak-memasak. Setiap hari makanan perlu disediakan untuk keperluan seisi keluarga. Pelbagai resepi dicuba, ada yang sedap, ada yang sebaliknya. Makanan tambahan juga diperlukan. Mudah-mudahan kita semua selamat.